So bersempena dengan tayangan filem The Good Liar pada Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So hari ni Zaf nak buat sedikit movie giveaway untuk filem The Good Liar. So bersempena dengan tayangan filem The Good Liar pada 12 Disember 2019, Warner Brothers Pictures Malaysia dengan kerjasama Pure Pixels ingin menghadiahkan 50 buah tiket kepada subscriber Pure Pixels. Dan cara ini mudah saja. Pertama, korang hanya perlu share di Facebook, repost di Instagram dan juga retweet di Twitter, dan copy ketiga-tiga link tersebut, submit di dalam Google Form di description video ini. Kesemua pemenang Zaf akan hubungi melalui WhatsApp dan kita akan pergi menonton filem ini pada 10 Disember 2019 di GSC 1 Utama. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Thank you very much to Warner Brothers Pictures kerana memberikan peluang ini kepada Zaf lagi. Dan jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.